Kau aku tak balas apa-apa. Maghrib kan lah. Ya, saya tahu. Saya nak promote video. Saya akan post video pukul 7.30 sekejap lagi. Ini Skintifit ni, kau tag Skintifit Malaysia. Kau tag Skintifit Malaysia. Mata dia jadikan saya ambassador. Ha, saya pakai waktu live kot. Ya, ini dia tak, dia tak minta pun benda-benda macam ni. Ah, tu hashtag tag Skintifit Malaysia. Ah, saya pakai waktu live kot. Waktu live ni padahal tak ada pun on forum. Tapi saya pakai mak tu. Nampak tak? Nampak tak? Love, tunggu. Pukul 9.30 saya post video. Video ni betul-betul korang tak... Mana macam nak cakap eh? Video ni bagi saya... Aduh, saya tak boleh nak cakap lah video ni. Kau kena tengok sendiri lah. Sebab video ni pukul 7.30 ni, apa yang saya boleh cakap? Video ni memang lah lebih kepada macam terharu lah. Lagu yang sesuai untuk video ni, Berbumbungkan Angkasa Kelabu, Lantainya Bumi. 7.30 lagi ya. Ya kak, terima kasih kak. Terima kasih sangat-sangat kak. Sesuai dengan gift kan lah. Korang hashtag Skintifit Malaysia. Okay, saya akan post video pukul 12.30 malam ni. 12.30 pula, 7.30 kejap lagi. Lepas tu, apa yang saya nak cakap korang, video ni berkaitan dengan, sekejap eh, lagu ni kena lah dengan video ni. Apa saya cakap lagu ni kena dengan video ni? Video ni dia mengenai, sekejap saya cek lagu. Bukan cek lagu lah, memang lagu ni memang kena dengan situasi dia. Lagu dia macam ni. Aku nak tipu apa eh? Nak buka lagu apa pula eh? Aduh, buka lagu apa eh? Supaya dia ni nak buka lagu apa eh? Aduh, itu lagu tu dah dua ke lagu ni pula. Ah, try. Hantarlah. Aku pun tak tahu lagu apa ni. Kita lagu ni yang mungkin ada kot. Lagu ni boleh kot. Ramai ni 2K. Call berapa post konten? 7.30. Kejap lagi. Lagi 8 minit. Lagi 8 minit. Memberi cukuran lancar. Lagi 8 minit. Estate Skintifit Malaysia, okay? Okay, lagu ni adalah lagu yang mana dia berkaitan dengan video ni. Video saya akan post pukul 7.30 malam kejap lagi. Di mataku kau begitu indah. Video ni berkaitan dengan lagu kejap lagi. Kau boleh tengok kejap lagi. Pukul 7.30 malam kejap lagi. Ya, ya je Muhammad. Betul. Takkanlah saya nak tipu. Di setiap langkahku. Waktu tu saya berjalan ke kereta. Ku kan selalu memikir dirimu. Ya, sini dah habis azan dah Muhammad. Sini dah habis azan dah. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Kadang bila time nak pergi Kelantan? Soalan kan, ya, 7.30 saya end live. Sebab apa saya akan post video 7.30. Saya just promote sekejap je ni. Sebab saya nak mandi juga ni. Kat AQ AI, saya akan pukul 7.30 kejap lagi. Kadang betul ke Nazrul keluar AI? Betul. Letak di mata kan dah? Oh, iya ke? Kena letak kat mata? Tak payahlah. Kat ni aku pun tak tahu function dia apa. Aku pakai je jujur je cakap. Dia tulis kat sini. Dia tulis kat sini. Kong-kong penterjemahkan bahasa Melayu eh. Gentle eh. Dia tulis kat sini Enhances Skin Radiance Glow. Bermaksud kat sini apa? Maksud apa? Enhances Skin Radiances. Mencerahkan kulit. Bagi skin glow. Okay, okay. Faham. Buang dosa kan lah. Okay. Glowing kan muka. Yes. Ya, Alia, terima kasih.
Okay, saya ulang balik semula. Video ni saya akan pukul 7.30 kejap lagi. Ada 5 minit lagi sebelum pukul 7.30. Dan video yang saya post ni, dia berkaitan dengan lagu ini. Iaitu lagu apa? Sebab situasi video ni berkaitan dengan kereta dan berkaitan dengan, korang tengok sendiri lah apa yang berlaku dekat kereta tu. Dan lagu ni adalah kena dengan video yang akan berlaku. Dia berkaitan dengan kombo hari tu. Dan lagu dia berbunyi dan ada berkaitan dengan lagu ni. Dan bila kau tengok setiap apa yang berlaku dalam video tu, dan bila kau dengar lagu ni, memang sangat sempurna. Di mataku kau begitu indah, kau membuatku diriku akan selalu memuja. Di setiap langkahku, ku kan selalu memikirkan dirimu. 7.30 malam kejap lagi. Bisjangkan hidupku tanpa cintamu. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Make up kereta ke? Kau kena tengok sendiri pasal apa. Dia berkaitan dengan konvo, tapi bukan berkaitan dengan konvo. Tapi benda ni saya agak terharu sikit. Saya dah spill sikit, agak terharu apa yang telah berlaku. Dan kalau kau tengok sikit, kau pun tak expect benda ni berlaku. Dan saya pun tak expect juga benda ni berlaku. Dan thank you very much. Yang mana yang tengok lagi, korang tahu lah apa punca, apa akibat dia. Okay? Dan kau boleh tengok dekat. Asal jadi macam ni eh? Kau boleh tengok dekat video tu nanti. Phone baru ke nak? Phone lama lah. Sebab untuk kerja. Untuk kerja ke apa ke. Itulah. Dah lama lah. Kanda sunburn ke? Ya. Phone apa tu kena? Ya, ya, maghrib. Lagi 3 minit lagi saya akan post video. Saya nak boleh tak? Saya nak korang. Saya nak korang ni. Saya nak korang 2,000 orang ni terus tengok. Faham tak maksud saya? Lepas tu korang share lah. Tapi jangan, kalau edit video tu, janganlah video full-full. Untuk kanda semua boleh letak kat telinga kanda tu Skintific. Oh ya ke? Boleh, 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 boleh. Terima kasih. Rina 200k, tak ada any surprise ke? Tak ada. Kanda, okay boleh. Kanda Rina Nazrul dah kata. Kanda mana tu kira salam. Kanda letak kat bibir kanda. Tak boleh, bibir saya dah pink. Berapa minit? Ada 15 minit video tu. Tak banyak pun. Tak banyak. Tak tinggi pun masa 15 minit. Just 15 minit je. Kereta dah siap bro. Kanda, mama aku kisah lah. Waalaikumsalam. Okay, saya ulang lagi semula. Ada tinggal 2 minit lagi korang. 2 minit lagi korang nak. Okay, sebelum tu, saya nak korang tek-tek sebelum. Pina kata kanda comel. Oh, iya ke? Okay, korang tekan-tekan seri. Saya nak sampai 200k baru saya post video. 200k, tek-tek scream, saya akan post video. 200k, saya nak 200k. 200k saya post, 200k saya post. Ya, gentle, 200k saya post. 200k saya post. Kena seorang kat rumah. Ada. Terpecik Elio dah. 200k saya post. Kat sana, PKB. 200k saya post. Okay, gentle. Penatlah mama nak tetelet. 200k je, okay. 200k saya post. Lagi 1 minit lagi, korang. Lagi 1 minit lagi. Tak cukup 200k saya tak post, eh. Cukup 200k saya post. Cukup 200k saya post, eh. Lagi 1 minit lagi, korang, eh. Abang Syed, terima kasih. 200k saya post. Lagi 1 minit lagi, 1 minit. Kalau tak sampai 7.30, tak cukup 200k, saya tak post, okay. Arisa, jangan bagi kereta api lah Muhammad. Terima kasih. 300k saya post. 300k saya post, eh. Gentle dia cakap, kan. Saya cakap, saya cakap banyak, ah. 300k saya post. Cukup 7.30. 300k saya post lagi, okay, kan. 300k saya post. 7.5, kalau tak dapat 300k saya tak post. 700k sebelum 7.5 tak dapat saya post, okey.
300k sikit lagi, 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 sikit lagi. Okay, kom. Saya end life dulu, kom. Semoga merazuki di panjang umur. Saya sebenarnya berat. Kom pergi tengok video sekarang. 7:30 saya dah post, okay? 7:30 saya dah post, kom.